bayangkan bapak dia yang busy masa kat sekolah tu, dia boleh call kawan aku tu nak tanya yang aku nak makan apa masa aku dah sampai kat Padang tu. Lutfi Othman ni mengatakan walaupun sesibuk macam mana sempat lagi guys ya bertanyakan apa yang mau dimakan, apa yang Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, kepada saudara-saudara Uncle yang berada di Indonesia, Uncle mendoakan supaya kalian sahabat-sahabat Uncle berada di dalam kondisi sehat-sehat aja ya guys. Oke guys, kali ini kita akan teruskan kepada salah satu topik di mana orang Malaysia ya datang ke Indonesia dan mengatakan layanan Indonesia kepada orang Malaysia. Mungkin ada beberapa pengalaman ataupun ingin berbagi info kepada kita semua. Dikatakan juga ada beberapa hal yang patut kita sama-sama melihat bagaimana serunya layanan orang Indonesia kepada orang Malaysia. Dengan judulnya, ini cara layanan orang Indonesia kepada Malaysia. Orang Indonesia jelek, tanda soal. Jadi guys, apapun kita akan sama-sama nonton, habiskan, selesaikan video ini sehingga selesai supaya kita tidak ada salah faham ya melihat video ini nanti. Oke guys, dan ini merupakan dari channel Lutfi Othman. Jangan lupa guys, seperti biasa like, komen, share dan juga subscribe di dalam channel ini. Oke guys, seperti apakah ceritanya mengenai tentang orang Indonesia ya, layanan orang Indonesia kepada Malaysia? Yuk kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini. Yuk, oke guys, dengan hitungan 1, 2, dan 3 guys. Assalamualaikum, selamat kembali pada channel aku. Hari ni aku nak cerita tentang isu yang hangat ketika dalam media sosial, iaitu layanan orang Indonesia yang aku pernah alami masa aku travel kat Indonesia dulu terhadap orang Malaysia. So, sebelum korang enjoy video ni, korang jangan lupa tekan like dan subscribe butang di bawah. Dan Allah ada projek besar menanti kita. So, apa lagi, jom kita saksikan. Okey, hari ni aku nak sentuh sikit lah tentang isu yang hangat dikatakan dalam Facebook, Twitter ataupun YouTube sendiri, iaitu betul ke layanan orang Indonesia ke orang Malaysia ni buruk. So, hari ni aku nak cerita tentang pendapat aku lah. Dari segi pengalaman aku, ini pendapat aku. Aku dah pergi ke Indonesia tu dah 5 kali. So, antara yang aku dah pergi Bukit Tinggi, aku dah pergi Padang, aku dah pergi Batam, aku dah pergi Jakarta dan juga Jogja. So, bagi aku, sentimen yang orang Indonesia benci kat orang Malaysia tu macam orang Indonesia benci orang Israel, sangatlah tak betul sama sekali. Sangat tidak dan betul. Dan aku rasa benda yang digembar-gemburkan dalam media sosial tu hanyalah segelintir saja daripada orang Indonesia ataupun orang Malaysia yang sangat-sangatlah cetek pemikirannya, ataupun kita boleh cakap bangang lah kan. Aku sendiri pun ada kawan baik. Aku ada kawan baik orang Indonesia yang host aku kat Serbia tu, Fahman, dia sendiri orang Bandung. Dan juga aku ada kawan baik orang Maluku, orang Indonesia. Dan juga aku pernah ada kawan lah, ex aku, 2 orang Indonesia. So bagi aku tak ada masalah langsung antara hubungan orang Indonesia dengan orang Malaysia tu. Mungkin di dalam media sosial saja, tapi realitinya memang semua baik saja. So aku nak cerita lah masa pengalaman aku dekat Padang, masa aku pergi ke rumah keluarga kawan aku tu. Yang ayah kawan aku tu dia seorang cikgu. So kebetulan aku kat Padang tu, aku pergi time hari kerja kan, time weekday. So bayangkan bapak dia yang busy masa kat sekolah tu, dia boleh call kawan aku tu nak tanya yang aku nak makan apa masa aku dah sampai kat Padang tu. So bagi aku, kau bayangkan, memang dia kalau aku tengah busy dan kerja, aku tak ada masa aku nak layan tetamu kan. So aku memang respect gila dengan kawan aku, dia punya ayah tu. Walaupun tengah hari bekerja, dia boleh nak tanya aku nak makan apa. So masa aku dah sampai keluarga kawan ya kepada Lutfi Othman ni mengatakan walaupun sesibuk macam mana sempat lagi guys ya bertanyakan apa yang mau dimakan, apa yang yalah layanan tu guys. Walaupun macam mana sibuk pun, busy macam mana pun, tetap melayan dengan cara yang orang kata layanan yang baik, sangat-sangat baik bagi saya lah.
Wow, satu pengalaman yang menarik ya guys ya. Orang Malaysia dilayan oleh orang Indonesia yang begitu baik banget guys. Bagi saya macam itulah. Wah, Dah sampai kat rumah kawan aku tu, dia dah hidangkan rendang Minang, dah. dia dah hidangkan nasi, Wah. dan juga dia hidangkan makanan-makanan Indonesia. So aku rasa macam wah, terharu gila kan. So bila aku tanya kat kawan aku tu, oh memang orang Indonesia memang suka layan tetamu kan. Ya memang orang-orang Indonesia ni kami suka layan tetamu, sebab tetamu tu akan datang membawa rezeki dan akan Membawa rezeki, betul. segala benda-benda yang tak baik kan daripada rumah kita. So aku Betul, rasa betul, macam saya setuju. wah, memang bagus lah orang Indonesia Alhamdulillah. punya layanan kat orang, kat tetamu kan. Even though dia orang tahu yang aku ni orang Malaysia. Dan lagi satu, aku memang respect dengan bila aku masuk kat kedai, orang-orang Indonesia ni memang tak lokek dengan senyuman tau. Even dia tahu aku Tidak ni orang lokek Malaysia senyuman. kan, bila dia dengar aku punya logat kan, nanti dia akan ajuk aku, dia kata ya betul-betul dia akan ajuk, oh nak berapa ya, nak satu ke, nak dua ke. So memang bagi aku tak adalah nak ambil serius sangat kan kat benda tu, sebab tu aku rasa memang gurau lah. Aku pun Gurauan, bercanda, yelah, bercanda. faham bila orang luar datang ke negara kita dan lagi yang sama bahasa ni, kita akan menganjing lah dengan dia punya accent tu kan. So macam ya, macam aku, kalau kawan aku tu yang Fahman tu datang kat Malaysia, aku pun try ajuk dia punya cakapan dalam bahasa Indonesia. Aku akan tanya, visa ya mas, apa, kapan. So aku pun macam menganjing kat dia orang, tapi betul je aku menganjing, tak adalah sampai nak hard feeling, nak kutuk negara ni, nak kutuk budaya ni kan. So Bercanda, aku, itu bercanda. sentimen dalam media sosial tu hanyalah wujud oleh orang-orang bocah kan, orang-orang budak-budak baru nak abah kalau Malaysia kan. So aku rasa layanan orang-orang Indonesia, especially kat kedai tu, dia lagi better tau daripada orang kedai-kedai kat Malaysia ni. Sebab kalau kita masuk kedai kat Malaysia ni, ada setengah cashier tu, bukannya semua ada setengah bukan cashier tu dia semua. macam nak tak nak layan kita. Lepas tu bila kita tanya, boleh saya dapatkan barang ni? Tu kata, tu kat sana tu, tunjuk jauh-jauh kan. So come on lah, ni aku nak tegur sikit lah dekat pekerja-pekerja kedai kat Malaysia ni. Kita datang customer ni, kita datang, kita beli barang korang, so kita boleh tolong lah tingkatkan jualan korang ni, especially time yang sangat susah sekarang ni, Covid ni. Tolong naikkan jualan korang, at least daripada jualan korang tu boleh lah nak support gaji korang. Betul. Kan. Orang ni tak adalah nak nak suruh korang layan kita orang macam raja ke apa, tak. Kita orang cakap at least senyum, at least layan secara beradab tu pun dah kira dah cukup lah. Betul, saya setuju. So aku korang kena contoh lah dengan layanan kedai-kedai kat Indonesia memang friendly. So bila dengan ayat dia tu, bila kita dengar pun kita rasa cair. Lepas tu kita rasa macam oh, baik aku support dia beli kan. Sebab ya memang layan dia sangat-sangat memang sangat bagus. Dan lagi satu, aku memang respect dengan industri perhotelan kat Indonesia ni. Dia bila kita masuk dekat hotel Indonesia ni, aku ingat masa aku pergi travel kat Bandung awal tahun ni, aku pergi tidur kat satu hotel ni lah dekat bandar Bandung ni. Aku masuk je kat hotel tu, memang dia pekerja dia layan macam dia buat tangan macam ni kan, ya selamat datang semua. Aku rasa macam layanan ni memang super lah. Walaupun harga hotel tu tak adalah mahal mana, tapi dia Layanan make tu it 5 star layanan diorang tu. 5 Bila star kita guys. tengok layanan diorang, lepas tu dengan cara dia bawa kita daripada kaunter sampai ke bilik tu, memang sangat-sangat terharu lah dengan layanan diorang. Memang aku boleh bagi 5 star walaupun hotel tu bukan 5 star lah kan. Beza masa aku ni, bukan aku nak kecil-kecilkan tourism kat Malaysia ni. Berbeza masa aku travel dekat Johor itu, aku pergi tidur kat Kota Tinggi. Aku masuk kat satu hotel ni, aku tak nak beritahu nama apa. Okay. Aku masuk hotel ni, aku dah sampai kat bilik aku. Kau bayangkan lah, aku daripada KL sampai Kota Tinggi juga jauh kan. Aku tidur kat hotel masa aku dah masuk bilik tu. Aku jumpa putus rokok kat belakang-belakang pintu tu. Aku macam, korang ni tak bersih kan ke bilik tu kan. So aku memang bengang gila dengan bengang panas ni. Aku pergi kat kaunter, aku tanya lah, housekeeping memang tak bersihkan bilik ni? Aku cakap betul. Dia orang pun tukarkan aku ke bilik yang bersih kan. Aku rasa macam come on lah, kalau nak improve kan tourism kat Malaysia ataupun hotel dekat Malaysia ni, layanan tu dengan attitude tu kena betulkan sikit lah. So, Saya setuju. Tengok Indon yang korang kata tak maju tu pun dah sekarang tourism pun dah jauh ke depan, yang petang lagi Malaysia. Harap sangatlah orang-orang hotel kat Malaysia ni improve dari segi servis dan juga cara bekerja tu. Memang
Tapi bukan semua lah, InsyaAllah segelintir. kita akan maju. Dan aku respect juga layanan orang-orang Indonesia, especially masa dekat tempat-tempat tourism tu. Memang sangat superb dengan tour guide dia, memang orang-orang tempatan, memang tahu dengan selok-belok tempat tu. Memang kita rasa macam amazed lah dengan dia orang punya knowledge ni kan. So aku harap satu hari nanti industri pelancongan kat Malaysia boleh sampai tahap macam Indonesia tu. Ya, ya, So betul. bagi aku tempat-tempat kat Indonesia tu macam lebih kurang je dengan Malaysia. Kita ada air terjun, ada gunung, kita pun ada gunung, kita pun ada air terjun. Ya, ya, ya. So bagi aku kita boleh belajar daripada Indonesia tu sendiri yang sudah maju berbanding kita dari segi pelancongan. So bagi aku kesimpulannya, layanan orang-orang Indonesia kat Malaysia tu memang sangat baik. Dan sentimennya orang kata kalau kita datang Indonesia pakai baju bola Malaysia tu memang kena pukul ke apa tu, aku rasa tak betul kot. Tu korang jangan risau lah. Dan bagi pada backpacker yang baru nak start travel ni, aku rasa lepas pandemik ni berakhir, aku sarankan lah korang pergi ke Indonesia sebagai tempat pertama korang nak travel tu. Sebab bagi aku Indonesia ni dekat, ya. Dan banyak tempat-tempat menarik korang boleh pergi, macam Jogja, pergi Lombok, pergi ke Padang kan. Aku sendiri pun tak pernah pergi Lombok, so mungkin aku try lah nak pergi ke Lombok satu hari nanti. Dan bagi aku dari segi bahasa memang sangat-sangat mudah difahami, walaupun kita ada perbezaan ayat sikit lah kan. Bagi aku makanan pula senang nak dapat, dan makanan pun lebih kurang je macam selera Malaysia, so memang tak ada masalah. So kesimpulannya, salam serumpun daripada saya, backpacker Malaysia, kepada orang-orang Indonesia. So sekiranya ada subscriber dari Indonesia, boleh like dan subscribe, serta komen di bawah. Dan juga kepada siapa yang ada pengalaman travel dekat Indonesia, boleh share pengalaman korang. Dan dah cukuplah aku membebel setakat ni. So sekiranya anda suka dengan percintaan ataupun pengalaman saya travel di luar negara, anda boleh tekan like dan subscribe butang di bawah. Dan Jangan lupa guys, akan gerak ke 5,000 subscriber dan projek besar akan menanti kita. So stay tune untuk channel ini. So sekiranya pada siapa yang berminat dengan home tuition sama Lutfi pada pelajar-pelajar SPM, anda hantarkan di email saya di bawah. Dan juga saya juga telah membuat channel Telegram untuk siapa yang ingin belajar asas-asas backpacker ataupun tips travel, dan anda boleh subscribe di channel itu. So kita berjumpa lain masa. Assalamualaikum. Ciao ciao. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, mantap. Oke guys, sebentar tadi video dari channel Lutfi Othman, di mana dia telah menceritakan pengalaman datang ke Indonesia ya, sebanyak 5 kali lah ya. Sahabat kita ni Lutfi Othman, orang Malaysia datang ke Indonesia. Jadi kayaknya adalah bagaimana dia menceritakan pengalaman dia, yaitu adakah layanan orang Indonesia kepada Malaysia, orang Indonesia jelek. Ternyata guys, ternyata tidak ada ya. Apabila dia katakan tidak ada, malahan dia menceritakan pengalaman-pengalaman manis, dan juga dia mengatakan juga dia ramai kawan-kawan yang berada di Indonesia. Jadi itu membuktikan bahawa orang Indonesia apabila dia ketemu dengan orang Malaysia sangat-sangat menyanjung tinggi. Dan pernah Uncle mendengar satu kalimat ayat, yaitu di Indonesia apabila ada orang luar, tetamu dari luar datang, akan dianggap sebagai raja. Maksudnya raja itu adalah kita akan layan orang tersebut dengan cara yang lebih baik, dengan cara yang lebih orang kata sopan santun, dan disambut dengan cara yang orang kata dengan sangat-sangat baiklah. Bagi saya macam itulah, sangat-sangat baik banget ya. Itu atas kemampuan yang boleh saya katakan dari segi gambaran kata-kata saya. Dan dia juga menceritakan bahwa dia banyak sudah berkunjung di tempat di Indonesia, malahan dia mempunyai kenalan-kenalan dan juga kawan-kawan ya, sahabat-sahabat yang berada di Indonesia. Bahkan dia menceritakan tadi kawan ataupun sahabat ya, keluarga sahabat ini, bapak kepada sahabat orang Malaysia ni sesibuk macam manapun, sebab dia seorang cikgu. Cikgu tu maksudnya kalau di Malaysia cikgu, kalau di Indonesia adalah guru. Kawan bapaknya tu sempat lagi bertanyakan tentang apa orang Malaysia ni mau makan, bagaimana dia, kondisi dia datang ke rumah. Jadi layanannya itu sudah bagi saya sangat-sangat istimewa lah, bagi saya sangat-sangat istimewa. Dia menyarankan juga kalau ingin travel, travel dahulu di Indonesia, sebab di Indonesia memang pastinya banyak ya para wisata dan juga alam-alam yang bagi saya sangat-sangat indah yang dikatakan oleh orang Malaysia ni, dan sangat-sangat baik layanan orang Indonesia kepada orang Malaysia. Jadi itu satu hal yang
bagi saya sangat-sangat menarik untuk sama-sama kita kongsikan. Dan apa yang saya dapat lihat ialah dia katakan tadi kalau isu di media sosial, di mana-mana pun sosmed dan sebagainya, bagi saya itu adalah hanya segelintir sahajalah. Tidak kiralah ya dari Malaysia ataupun di Indonesia. Bagi saya itu tertakluk ataupun terpulang kepada diri individu sendiri. Maksudnya diri kita lah ya. Kalau kita rasa ingin ke tempat yang baik, maka baiklah kita. Pergi ke tempat yang kurang baik, maka begitulah dia punya aliran cara kehidupan itu nanti. Jadi apapun yang pastinya kita perlu ya menyambut ataupun hubungan silaturahmi di antara Malaysia dan juga Indonesia itu janganlah kita pecah-pecahkan ya. Yang pastinya kita ni adalah saudara guys ya, saudara yang sentiasa tidak akan hilang sampai bila-bila. Apa yang dikatakan oleh orang Malaysia ya, bahawa dari segi bahasanya itu pun sangat mudah difahami. Walaupun ada kata-kata yang agak berbeda dan sebagainya, tetapi kita masih boleh memahami di antara sesama kita guys. Jadi satu pengajarannya ialah apa yang dikatakan oleh tadi orang Malaysia tadi, yaitu Lutfi Othman. Dia mengatakan layanan orang Indonesia kepada orang Malaysia sangat-sangat terbaik guys. Saya ucapkan tahniah dan alhamdulillah kita akan sentiasa saling ya melengkapi dan sebagainya. Kalaupun ada beberapa hal yang mungkin tidak seberapa pendapat dan sebagainya, itu mungkin yang gaduh-gaduh dan sebagainya, itu mungkin adalah orang-orang yang segelintir sahaja guys. Tidak kiralah dari Indonesia ataupun Malaysia, tetapi walau bagaimanapun kita harusnya pelihara, harusnya kita jaga supaya kita punya hubungan tidak akan terpecah guys. Oke guys, jadi seingat saya itu saja reaksi spontan dan juga penceritaan yang sangat-sangat menarik bagi saya, yaitu pengalaman cara layanan orang Indonesia kepada orang Malaysia. Oke guys, itu saja dari Uncle. Jikalau kalian ada beberapa hal untuk dikongsikan, kalian bolehlah berbagi info di ruangan kolom komentar. InsyaAllah kita akan bisa ketemu lagi di video yang akan datang guys. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.